Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu ni cik nak tunjuk antara rutin harian kau ah cik kat rumah. Tapi pagi ni mesti bertanya buat apa cik dekat Baratung ni. Sebenarnya pagi ni cik nak suruh jenah ke ambuk cik. Mungkin potok lalu. Biasa kalau cik nak buat peseng-peseng dengan buat kedah, ni kali kedua lah kira nak suruh jenah ke ambuk potok. Cukup kerali boleh buka barbershop lah. Mesti orang tanya mana jenah. Toh jenah tengah rakam video. Hai. Okey lah. Kita jumpa dah tanda hari. A few moments later. Lagi dia. Baru boleh cari nama ni. Buat apa? Buat apa? Mana? Macam jebak tu. Jana, aku sayang kau Jana. Okey tak kawan-kawan? Itu penting. Okey lah. Ni nak betul sekali gunting tepi ni lagi. Kah, kaki nak cina mandi. Tunggu lepas je siap lah kaki. Tengok dia pula aktiviti cil apa ni. 1 hour later. Okey. Selesai cina mandi. Lepas tu biasa belum cina rubik bilik-bilik. Cina buat amda ni tu. Apa basic ni. Cina keragik ni. Dalam beluh dalam 20 kali. Lepas tu beluh ni beluh 20 kali dari belakang. Lepas tu sekejap kan. Lepas tu kena pusing pulak ni. Kita pusing ke tepi ni. Lepas kena ambil air dari tepi pulak ni. Ni nak ambil ni. Jauh sikit. Tu dia tu. Hai ni. Sabi boleh. 20 kali kau. Lepas tu kita pusing kat posisi tu hari ni kau. Dalam 20 kali kot start ni kot. Habis lagi. Sudah buat tu 20 okay, 40 lah. 2 ke depan 2 40 80 kali lah kira.
Oh, tu je ambil dumbbell kecil je. Tapi berat je macam botol air separuh. Botol air minyak gila 500ml separuh. Berat je gila macam tu. Sebab itu nak buat gelap gini. Naik tu. Turun yang raduh. Turun tahan seluruh-seluruh turun gitu. Ha, boleh 20 kali kat ni. Tu kau tanam tak? Kali ni 20 kali kot. Lepas tu kau tepi tak? Ini naik tu. Turun yang laju kan. Tahan seluruh-seluruh gitu lah. Naik. Lepas tu belah ni pula 20. Kita kira 20. Kaka ni cik tak boleh seterik memang tangan cik alik ni memang aku rasa cik ikrah lah sendiri setara ni boleh akak itu 20 lah. Lepas tu akak lama sehari boleh kira dalam 20 lah. Dok 20 pun kalau dok hangat akak lah lama dan kira 10 cukup dah. Lepas tu kita letak lah tu mula. Lepas tu akak pula kira 10 ni kira antara hok asah hok cik buat sebelum keluar bilik pagi-pagi gitu lah gini lah. Kalau nak tengok full hok pasal cik SSI nanti tunggu lah video-video akan datang akan ada untuk tu. Kita dah rancang dah belaka. Later that same evening. Biasanya ala ke petang pulak cik akan teman jannah bagi makan ikan sambil-sambil cik tengok keadaan ikan guana. Minutes later. Alhamdulillah ini founder The King Coffee. Jika kamu nak ingat tu ini, dah mula sampai dah hari ni King Coffee, kalau cik jual kira cik janah dengan kakak ipo cik dia diajeng di kemamang ni. Tengok stok je, jom ipo cik. Haa ni King Coffee hot chicken buat. Ambil lah stok lah, ambil lah banyak. Kalau mana-mana yang berminat tu nanti cetok gambar nombor telefon dalam detail lah semua sekali lagi. Later that night. Kalau malang pulak lepas-lepas maghrib ke lepas isyak cik baring lah. Kalau cik baring, kalau ada video untuk edit masa dalam YouTube cik akan edit lah. Kalau kabur mudah tu boleh tahan lah. Ia bagi yang nak masuk video-video tu lepas tu nak potong di orang nak jadi ke kemudian ke, lepas tu orang paling mencabar kali WhatsApp letter dia. Saya kata kalau kita pula cakap teranung gini nak tulis pula kau KL bang-bang kali. Ni cik bakal kan master. Sebelum ni ramai orang tanya cik siapa yang tu kan edit video asal video. Semua tu cik lah buat. Ni cik dah bagi janah awak sebab janah awak macam-macam tu. Hok ni cik mampu. Cik buat orang ni lah. Lepas tu orang tanya buat ni nak buat dekat tangan tu. Gini lah buat slow-slow gini lah. Kita tekan sikit-sikit se-se. Nak boleh kesiak tu perik lah sikit. Maknanya saat ni. Tu ni tengok berkembang pulak. Tadi tengok bagi adik kembang ni malang pulak.
malang yang mga paha dalam lepal pa cinai bagi oh cia kan do akan baju panah jadi dia rimah ha kira kita ni kira kuting hari yang aja no tunggu live vlog tunggu cia buat video vlog lagi akan datang vlog sebab kita banyak masa kan sama okey lah cia bu dulu kita jumpa video akan datang vlog.